Hadiah ada tapi tak seberapa lah. Jadi ada hadiah. Cikgu Madalat ada tu. Ada. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, itulah kita hari ini. Tengok semua main hari ini ceria. Walaupun yang last tu saya tengok masing-masing cari lubang air. Satu pulang tu kan, tiba-tiba lubang air. Tengok-tengok bugi tu. Kita tunggu dekat green tu, kita tengok. Bugi tu. Aduh. Okey. Oleh kerana masa tidak mengizinkan kita foto dan kumpul. Kita teruskan kita punya board kepada top 8 ya, top 8 saja. Pasal yang ke bawah tu tak bersebut malu. Malu. Okey ya, yang ke 8. Saya jemput siapa nak? Syah. Bagi dia. Sampaikan hadiah dia. Nombor 8. Ditaja oleh Encik Tahir. Nombor kan. Ditaja oleh siapa? Encik Tahir. Mana dia Tahir tu? Dia teruk main diri. Okey, yang ke 8. Saudara Marjan. Kitchen Tina. Handicam 14. Yang dekat tadi 35 poin. Ya, tanya. Umat kuat tu. Tempat ketujuh. Ni. Lebih kurang dia. Okey, Cik. Tolong sampaikan ni. Tempat ketujuh, saudara besar. Handicap 14, 35 poin. Tempat ke 6. Macam tak kenal je ni. Handicap 24, 36 poin. Tapi ada 2 beri. Tapi ada koyak. Saudara Haji Yusof mana? Tapi handicap 36 poin, handicap 24, segan sikit. Jangan cukup. Tipu handicap 24 ni. Tempat kelima. Ini musuh ketat. Bateri dekat hujung bukit pun bugi kata. Tu ya tuan. Kita tengok tu. Haji Rosman. Yang ini 24. 36 poin. Eh, dekat 20. Tempat ke-4. Handicap 19, 36 poin. Zul Sarah. Terima kasih. Mana? Ha. Hari-hari dapat dia. Hari-hari. Tiga ni memang pro lah. Kita dah kenal dia tu. Pro diam-diam sekejap. Pro ni kan. Kita kena sekolah. Dia dengar semua. Ini. Orang ni memang kita dah terkenal lah. Saudara. Dan Canan. Handicap 13. 36 poin. Ini ada. Tan Sri Zabidi. Handicap 16. 37 poin. Ini saya. 37 poin. Tazri, sini. Sini. Dan juaranya dia tak ada dah balik. Dia kata, minta maaf lah kata. Hadiah tu, siapa yang jadi pengacara ambil kita. 37 poin. Handicap 17. Tak lain tak bukan. Cikgu Madalat. Yeah. Special sikit. Dia ada complimentary. Oh, cikgu. Tahniah cikgu. Tiga keping dia ambil. Tak banyak cikgu kalau nak main pula nak sabung boleh. Boleh. Jangan ada. Jangan boleh potong.